chef Engkau akan ajari macam mana nak masak lah. Ya, yeah, saya akan ajari. Okey. Bawang merah, cili padi, kunyit, bawang putih, bawang putih, lengkuas, ini asam keping dengan serai. Serai. Itu garam dan gula cukup rasa lah. Ya. Yeah. Okey. Dan bahan-bahan ini kita blend. Blend jadi macam ni. Okey. Ikan boleh masuk. Ikan boleh masuk. Ikan ni bila dia panas baru masuk. Tapi tak payah nak gawa-gawa, takut dia hancur kan, chef. Yeah.